Eternals, rating filem MCU terendah. Mulai minggu lepas ya, Rotten Tomato rating bagi filem Eternals yang direview oleh lebih daripada 100 pengkritik online telah jatuh merudum daripada 75% fresh ke 59% rotten. Ini membuatkan Eternals filem MCU dengan Rotten Tomato rating terendah, lebih rendah daripada filem Thor The Dark World dari tahun 2013 dengan RT rating 66%. Memandangkan filem Eternals yang bakal ditayangkan pada 5 November nanti masih belum direview oleh kesemua laman media online, rating ini mungkin naik atau turun minggu depan. Walau bagaimanapun, filem Chloe Zhao ini memecah belah pendapat pengkritik setakat ini. Jadi menurut Rotten Tomatoes Critics Consensus, ia mengatakan an ambitious superhero epic that soars slightly more often than it strains. Eternals takes the MCU in intriguing and occasionally confounding new directions. Jadi soalan aku untuk para panelis apakah pendapat anda tentang nasib Eternals di panggung wayang minggu ini nanti? Dan adakah faktor Chloe Zhao menyebabkan pengkritik masuk panggung dengan expectations yang berlebihan? I mean, kita selalu dengar filem MCU formula yang sama, dah 25 filem formula yang sama. Jadi bila filem ke-26 ni cuba membuat formula yang lain, kenapa MCU dipenalize? Kalau dia buat benda sama, korang kata benda sama, tapi bila dia cuba buat benda lain, benda lain. So, apakah pendapat korang? Silakan, kita mulakan dengan Feris silakan. My prediction is Eternals will be what the Eternals to the MCU will be what The Last Jedi is to Star Wars. Oh my god. Macam BVS macam BVS kepada DCU Wow. So aku akan jadi macam tu lah. And aku booking aku trademark aku punya line tu. Aku rasa aku jadi macam tu. Kalau bila aku tengok, then that will be my trademark punya line lah. Anyway, tapi The Last Jedi, I remember Rotten Tomatoes was 90% now. Tapi audience score audience score rendah. So I think Eternals will be terbalik lah. The Rotten score will be rendah, but the audience score will be tinggi. Okay. I think you're right lah. It's unfair to get penalized lah. Bila Marvel nak cuba lari dari formula, but you have to respect what they're trying to do because you have to take risks. You can't be consistent in doing the same thing. So I think it will fail at the box office because now Rotten Tomatoes seems to be something that everybody depends on. Even me, even my brother, even yang bukan kaki filem pun bila diorang Google, okay, aku nak cari lah what other people think, yang first keluar is Rotten Tomato. So a lot of people are dependent on these numbers. Even the kaki filem dan bukan kaki filem also will depend on it. So yes, many people will probably wait for Disney Plus or Blu-ray. Then again, I think the audience might just like it lah. And the best promotion that they can do is word of mouth lah. Pergi tengok Eternals. That's all they can hope for. Bagi pendapat aku, first of all lah, even though aku setuju dengan Feris yang bahawasanya semua kaki filem ataupun bukan kaki filem, diorang akan tengok Rotten Tomato juga in order to gauge what kind of other people critic or expectation before they go into a movie. Even aku pun, walaupun aku tak akan judge satu movie itu berdasarkan kritik, but I will still go to Rotten Tomato or IMDb just to know what others are thinking first. Tapi kat sini ada satu benda yang agak dilema sebab walaupun kita, termasuk dia aku sini bercakap, aku akan judge the movie bila aku tengok, tapi bila dalam zaman sekarang ni, bila wayang ada banyak studio keluarkan movie and you need to choose, that is where the critic matters tau. Daripada tengok ni 90%, yang ni 56. Takkan aku nak bazirkan 3 jam aku tengok cerita yang orang kata suck daripada tengok 90% Dune yang orang kata best. That is very hectic man. Dalam 24 jam, kau ada 3 jam. Kau ada kerja lagi apa lagi, family time lagi, kau nak play Dune ke kau nak play Eternal. That is where the critics
play a heavy role. Sebab mungkin kau nak tengok, tapi kalau keluarga kau pula cakap, abang, ni 99% bang, tengok Dune lah. Dah jadi satu masalah pula. Ya. Okay, tapi I still by aku punya ni lah. Aku punya perspektif yang aku kena tengok juga untuk experience apa yang sebenarnya kritik ni cakap betul ke. Aku ada tengok tadi apa yang Jeremy Jahn cakap. Jeremy Jahn one of the popular kritik kat Hollywood kan. And dia ada YouTube channel. YouTube. YouTube. Dia cakap agak berlapik. Dia kata benda tu nak menjadi seakan-akan MCU tapi tiba-tiba tak capai. Macam korang nak climax dari MCU macam ni, jadi tak dapat. But dia kata ada satu message yang dia sampai dalam Eternals lah. Dia tak cakap movie tu too long, too slow. Cuma dia kata try to be something different but afraid to go to that direction. Which is apa yang dalam kritik ni cakap, apa yang sama juga. And bagi pendapat aku mungkin setuju dengan Feris bahawasanya mungkin benda ni akan jadi the last Jedi of MCU. Just aku punya rasa pendapat lah yang pasal penalize Kevin Feige sebab dia cuba sesuatu yang baru tu bagi aku cari something new. I think yes, kita pun tak letak bias jugalah sebab bagi aku even though you are trying something new or you try your best to do something different or you want to try something yang berbeza, tapi kalau orang tetap tak suka, then we need to accept the truth lah. I mean kalau kita cakap berlapik macam mana pun, ini maksudnya kita tutup daripada the truth yang orang nak cakap lah. So I think Kevin Feige semua kalau Rizal kena ambil dengan hati terbuka lah sebab at last korang punya money making juga kan. Diorang ada diorang punya perspektif sendiri. But bear in mind this is only the critic punya score and audience punya score mungkin lain. Kena tengok kat situ juga. Cuma ada satu bias yang aku tengok jugalah macam Hadi ada share satu video TikTok yang di mana perempuan tu mengatakan bahawasanya kritik tak suka Eternal. Lepas tu dia tunjuk 3 movie, Princess Diary 1, Princess Diary 2 and then I don't know what the third movie is, I forgot. The Princess Diary kritik bagi 50% lebih tapi audience bagi 68%. And the rest Princess Diary 2 is 26% kritik and 53% for the audience score. And then the third movie pun sama tapi kritik bagi 12 and audience bagi 50%. Bagi pendapat aku, I mean the girl using that kind of reference in order to say that the movie kritik ni macam benda yang best pun kau cakap sucks kan. Tapi dia lupa Princess Diary 2 dengan the last movie tu audience pun tak suka sangat sebenarnya, 50% saja. So bagi berapa aku it's still not a good movie. Kalau aku tengok pun kata dua-dua macam ni aku tak akan tengok lah. So maybe kritik dia be too critical when they are when they analysing something and they go to the extreme. Kalau benda ni bagus, dia akan tolak bagus-bagus. Macam Last Jedi lah. Diorang tak ada Star Wars ni. Bagus lah, cinematic semua. Bagi. Tapi audience, tak ada Star Wars. Bullshit, bye-bye. Kalau macam yang benda lain agak, mungkin audience kata, aku enjoy lah, aku tengok series apa tu. Pelakon Catwoman tu berlakon kan. Best lah, tengok dia pun tak apalah. Tapi kritik lain kata, aku tak tengok pelakon, aku tengok cari jalan cerita presiden dari tu. Alah macam ni je. Benda sama kau cycle-cycle. 26% lah. So bagi aku, still kena tengok audience jugalah. And I afraid jugalah sebab kalau betul-betul aku tak suka Eternal ni and bagi aku dia jatuh pada bawah dari Captain Marvel, then I'm gonna shit on it lah. Sebab bagi pendapat aku, even Eternal pada mula-mula ditayangkan, aku terus letak expectation tinggi sebab Marvel dah ada track record yang bagus and Kevin Feige kita percaya dia pilih director mana-mana pun akan jadi emas. Sekarang ni aku tak tahu lah, mungkin Kevin Feige kan dia patut cakap buat capek lah. Dia capek. Ini kita ni eksperimen bukan sangki. Sangki dapat gila babi ya. Aku macam apa penting ini baru eksperimen guys. Ini eksperimen. But okay, so kita sebagai fans teruk ke baik ke kita akan still support. Tapi berapa ramai je fans di dunia ni? Lebih banyak orang marhain daripada fans MCU ya. Jadi pada pendapat kau adakah rotten rating ni akan affect the first opening weekend box office ya? Kita mulakan dengan Wan dulu, lepas tu kita akan ke Feris. Silakan Wan. Bagi pada aku ya, sebab kebanyakan orang akan tengok juga macam aku cakap tadi, benda yang diorang tak boleh nak elak because you have 2 movies that you want to see. Let's say for one weekend, kau orang yang sibuk, let's say keluarga kan, kau seorang bapak yang sibuk, kerja banyak-banyak, you have only a chance to see one movie. After that you gonna have spend time with your family, pergi mana-mana ke apa kan. Betul. Kau tengok rating, mungkin aku nak tengok Eternal, aku fan Marvel, tiba anak dia Dune. Macam mana? Adalah minggu lepas aku tak dapat tengok Dune dari masa kan. Okay. IMAX. Tayangan. Antara IMAX ni slot Dune ada. Dia pergilah tengok Dune. Tu bagi pendapat aku bias yang diorang terpaksa. Apa kita panggil tu?
hadapi lah. So it's still affected lah. Macam orang macam kita memang dah fokus untuk filem saja dah, bukan untuk maybe hiburan tu ada, tapi we know what we want to do. Sometimes we have ample time to watch 2 filem at one time. I mean not one time, at a certain time. So I think akan effect jugalah. But if it's turn out to be audience love it, I think by hook or by crook dia akan jadi lain pula. Bang, Eternal best lah. Eternal best lah. Kalau word of mouth dia bagus ya. Betul. So kita tengok macam mana. Ke Feris kejap sebelum Wan Muhammad boleh sambung. Feris, silakan. What's the question again? Sorry. Do you think this rotten rating will affect Eternals opening weekend? Oh, definitely. Yes. Yeah. Definitely will affect the first weekend. Because first weekend dalam Hollywood box office ni yang paling penting. Because there is also the rakyat marhain yang will check box office news. Alah, first weekend banyak ni je, tak payah lagi tengok lah. You know, there are also people like that. So yes, the score affects the rating, and this could be damaging lah for Marvel. Kesian ke? Betul. I hope they bounce back from this with Spider-Man No Way Home. Korang ada apa-apa lagi nak tambah sebelum aku ke komen? Aku nak tambah sikit lah. Aku rasa salah satu faktor juga mungkin dari segi pencitraan kot yang diorang kata nak retcon apa tu? Nak masukkan cerita semua karakter. You see also in this poster, this is I think the most Marvel punya karakter inside kot. Ada 10 hero Ada 10 hero. Aku macam what the hero saja. So I think 10, let's say 2 jam setengah kan dia punya ni. So satu orang lebih kurang dalam it's very little lah kau nak fokus. I mean I like sorry. You cannot allocate certain amount of time for certain amount of characters. You just have to tell the story what you want to tell the story. You can give Angelina Jolie half hour backstory if she's important to the Eternals. If she's not important to the Eternals, kau just bagi sikit lah. You cannot allocate certain people at 5 minutes. You can anggar lah, you know. I mean, the best example that Marvel did with banyak superhero is Joss Whedon punya 2012 Avengers. You know, because I think that movie was very good sebab kalau engkau tak kenal those heroes pun kau rasa connected to the film. That's number one. Number two, I've watched the Avengers yang 2012 too many times. Even how kau rasa and Hawkeye just get enough amount of time exposure compared dengan Iron Man, Captain America, apa semua, you know. So it feels balanced. So mungkin movie ni in terms of characterization tak balance kot. Bagi aku. Yeah. I think I agree with Feris sebab kalau kau compare dengan Avengers, kau boleh tengok on one scene Tony Stark gaduh dengan Captain America, you know already how their character is. Tony Stark is more snobbish, Captain America more to firm dengan dia punya patriotism kan. And then lepas tu macam Hawkeye, lain dia sikit je. Tapi dia petik dengan Black Widow, cakap, dia remember Budapest? And then he make a mental imaginary punya story kat belakang, and we got apa dia buat kat Budapest tu. So benda tu dah feel kan dia punya karakter lah, dia punya misteri tu dah feel kan dia punya background. And then the rest dia just tunjuk saja. I mean, but it's kind of like tak ada juga sebab Thor dah ada filem sebelum ni, and then lepas tu Iron Man dan Captain America pun dah ada filem sebelum. But I think the way that they handle bagus lah sebab Eternal is like really new characters then. But anyway, I hope the best lah. Kalau boleh nak berharap juga like Eternal ni actually audience pun suka lah. Tak best kan kalau you know gitu je. Alright, aku akan bacakan komen daripada penonton di rumah. Pertama, Raziman bertanya, Captain Marvel lagi tinggi ke? Yes, Captain Marvel menurut Rotten Tomatoes rating critics dia adalah 79% based on 543 reviews. Audience score adalah 45%. So dalam kes Captain Marvel terbalik tau. Kritik suka 79% tapi audience benci 45%. Seterusnya Farid Mustafa bertanya, filem Chloe Zhao yang dia menang Oscar tu berapa rating? Nomadland menurut Rotten Tomatoes 93% critics rating based on 419 reviews. Audience score 82% based on 500 audience views. So memang tinggi lah. So coming from Nomadland going into Eternals daripada 90 something percent tiba-tiba 59% rotten, agak mengejutkan.
Seterusnya, rating kat Rotten Tomatoes sekarang dah naik 1% jadi 60. Yeay. Ya, Feris, apa dia Feris? Tak adalah mengejutkan bila kau menang Oscar and then you turun your Rotten Tomatoes rating turun. I mean, other directors pun has suffered that from your Spielberg to your Ridley Scott ke apa. You can, one movie with a high rating, the next movie is low rating, is normal. It's tak ada mengejutkan. It's just betul. How you made the film and how people respond. I mean, Scorsese, Zemeckis, you name it, they have had their good movie, the next one and bad, then had good again and bad, good, bad. Oh, good pun ada. Bad pun ada. Okay. Seterusnya, Shikamaru bertanya diorang kata low rating pun sebab ada LGBTQ, betul ke? Kau kena faham satu benda ya, Rotten Tomatoes ni ambil rating pengkritik yang asal, maksudnya this is their job tu. Dia tak boleh lah macam aku anti LGBTQ jadi aku kerja kau kot, takkan kau nak cakap dekat majalah tu saya benci filem ni pasal ada banyak LGBTQ. So these are legit ratings ya. 59% ni is legit orang yang kerja dia orang, 116 orang ni kerja dia orang adalah untuk review, untuk magazine, untuk variety. Yang kau cakap ni yang orang bagi rating low because LGBTQ ni adalah di IMDb ya. Di IMDb sekarang rating filem ini adalah 55% metascore dengan kebanyakan dia kena review bomb oleh kebanyakan orang yang bagi hanya 1 star. Tapi sekarang IMDb dah clean up their rating and lock, tak bagi audience bagi rating lagi selagi dia tak tengok filem ni. So 55% metascore is their current rating, which is pretty low. Seterusnya Muhammad Akid bertanya, apakah 3 filem rating terendah dari Marvel? Menurut IGN.com, yang terendah sekarang adalah Eternals dengan 59 to 60%. Seterusnya kedua adalah Thor The Dark World 66%. Dan ketiga adalah The Incredible Hulk at 67%. So ini kritik kan? Pengkritik. Yes, this is critic score. So dalam 26 filem MCU, Eternals is the lowest for now. Seterusnya Muhammad Shazli mereka mengatakan rating rendah macam ni confirm akan impact more casual viewers, especially those yang wait and see for viewer reviews. Yes, sebab tu for any movie in Hollywood, the opening weekend is the most important weekend because dari situlah mereka dapat mengaut kutipan yang terbanyak. So kalau this affects the opening weekend, I don't know, maybe there won't be an Eternals 2. Seterusnya HQL Clan mengatakan kalau kau nak tengok Eternals untuk fahamkan karakter dia akan okey je, cuma sebab ada adegan-adegan yang tak sepatutnya sebab tu kot. This has nothing to do dengan gay kissing ke ataupun ada love story ke. This 116 reviewers are professionals working in the reviewing industry. Diorang tak boleh cakap ni ada kissing jadi kau nak kena buang kerja je kau review macam tu. Come on guys, logik sikit. Seterusnya Capital Burst mengatakan saya tunggu rating IMDb. Yes, rating IMDb sekarang adalah 55% metascore. Kemudian Amar MD mengatakan fans Marvel kok mengamuk. I don't know, I look forward to it. Kita sendiri akan tonton pada hari Rabu. Beberapa influencers Malaysia akan tonton pada malam Selasa. So nantikanlah di social media nanti pendapat influencers dan juga reviewers malam Selasa dan tengah hari Rabu nanti. Seterusnya Muhammad Azim bertanya, Venom dengan Eternals keluar serentak ke? Dekat Malaysia Eternals keluar minggu ni, Venom keluar 4 hari bulan, Eternals akan keluar. Venom akan keluar 11 hari bulan, seminggu kemudian. Dekat US Venom dah keluar lama gila dah. Venom dah keluar dekat 2 minggu dah. And then Danish Hakim, maybe ceritanya dapat low sebab lama sangat kot, sebab soalnya cerita origin tak ada. Tak tahu, maybe by hari Rabu lepas kita tengok we will have a more informed. Slow lah. I think what Danish means is just slow lah. The origin story are always slow. I've always repeated myself and it's necessary lah. Dia patut explain the backstory panjang baru kau tengok dia jumpa hero dia. Contoh Superman Richard Donner dengan Sam Raimi punya Spider-Man lah.
Hero lambat gila dalam filem. Ya, sejam pertama tu kau tak nampak lagi Spider-Man ataupun Superman. It was only like after 1 hour. I think about 3 days ago, I think review bombing IMDb start tu, if not mistaken lah, I think Komandan Jali ada buat tweet tau. Masa dia nampak ada orang banyak review bombing kan. Lepas tu dia cakap, it means that we upsetting the right punya kategori lah. Tapi lepas tu tweet tu kena delete tau. Dia delete. Oh, dia ni delete dah sendiri. ni dah macam case Last Jedi ni, di mana Ryan Johnson, Pablo Hidalgo dan Kathleen Kennedy mengejek fans. Like, come on. Bagi pendapat aku kan, I think dia silap ni lah, sebab dia anggap dia rasa orang yang bagi review rendah tu semuanya orang yang macam bagi 1 star tu. Tapi masalahnya orang yang betul-betul genuine bagi review, dan lepas tu bila dia nampak komandan dia cakap macam tu, aku macam kenapa aku buat macam ni kan. Dan tapi nasib baik ada delete balik lah, sebab aku rasa banyak repercussion kena balik kat diorang tau. Dan mungkin dia akan effect kepada audience biasa bila tengok kenapa macam ni macam lah Jedi punya ni, dan susah lah, PR tak bagus lah. Dia nak biar je. Kalau benda tu sucks, terima je lah benda tu sucks. It's as simple as that. Sebab lagi satu, audience tak tengok lagi. Let lu. Aku harap yelah masalah ni tak berlarutan lah. At the end of the day, aku percaya apa yang Muhammad Hazim cakap, layan dulu filem baru review based on diri sendiri. Yes, itu adalah cara yang terbagus. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada BuzzPop TV untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.